Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya, Muhammad Akmal, akan memberikan introduction to Arduino. Sebagai peringatan, saya mahu menjadikan session ini less formal. So, saya akan gunakan little bit of English and little bit of Malay. So, itu saja. Kembali kepada video. So, what is Arduino? According to their website, Arduino is an open-source electronics platform based on easy-to-use hardware and software. Ini adalah contoh-contoh buat Arduino yang lazim digunakan. Yang pertama, Arduino Uno. Yang kedua, Arduino Nano. Yang ketiga, Arduino 101. Dan yang keempat, Arduino Leonardo. Jadi, di manakah Arduino dicipta? Arduino dicipta di Interaction Design Institute Ivrea ataupun IDII di Ivrea, Itali pada tahun 2005. So, apa kita boleh buat dengan Arduino ni? Banyak benda sebenarnya. Kita boleh buat line follower robot ataupun robot yang boleh mengikut garis, gaming controller ataupun kita boleh buat sensor yang boleh mengesan jarak. Mesti korang tanya-tanya, macam mana nak buat? Kita mana erti? Tak apa. Di website Arduino, ada sebuah section yang dinamakan Project Hub yang memaparkan beratus projek yang boleh diikuti dan dibuat. So, tinggal pilih je. Okay, Arduino ni dia pakai language apa? Arduino ni dia pakai language Java, C dan C++. Ini pula software Arduino. Di sinilah kita memasukkan command ataupun arahan ke dalam Arduino kita. Jadi, apakah kelebihan ataupun advantages of using Arduino? Yang pertama, Arduino is inexpensive. Jika dibandingkan dengan microcontroller yang lain di pasaran, board-board Arduino adalah antara yang termurah dan juga yang paling berkualiti. Yang kedua adalah kemampuan untuk cross-platform. Sesetengah microcontroller sistem hanya boleh dijalankan di Windows, manakala sistem Arduino boleh dijalankan di Windows, Linux ataupun Mac. Itu sahaja daripada saya, Muhammad Akmal, mengenai introduction to Arduino. Moga kita dapat berjumpa pada masa yang akan datang. Sekian, terima kasih.